Abang dia. Oh, abang dia. Eh? Oh, serius tak? Uni punya abang. Uni ke Syasha yang lain? Oh, abang. Uni. Abang hantaran. Thank you, Uni. Dan hantaran abang. Selamat berkahwin, ayah Uni. Eh, apa buat abang? Aku hampir berjatuhkan. Abang. Ini bagi white chocolate. Dark chocolate. Eh, kan tengok dah YouTube kita orang. Ada eh? Wih, tak sempit. Ni? Tak sempit. Brokoli cok. Ni lah ni. Jumpa tak? Okay, ni. Oh, promote dah kita punya brokoli hijau. Aku dah tak boleh. Doktor pun dapat. Okay, promote dah brokoli hijau kita. Kalau nak pergi lagi konten, boleh follow kita orang kat IG Brokoli Hijau. Okay, saya letak kat sini. Jangan lupa follow IG tu. Bye. Tasbih kifarah dan surawat. Kita mulakan vlog kita dengan berada di PISA, Pusat Islam Saidina Aisyah. Saidah. Apa Saidina? Oh, sorry. Sorry, maafkan saya. Apa? Pusat Saidatul Aisyah. Duduk dia tepi Saidina juga Dina. Sebab iman tak mewarisi. Nanti ini ada dalam vlog. Tak, tu Fahimah punya. Tu Fahimah punya. Ada duduk tengah-tengah orang. Duduk belakang ada tu dia macam. Kau nak boleh kuat lentang. Macam Nisa. Lipstick ya. Ada lipstick sedikit dia gigi. Tak ada orang makan, ada orang makan. Tengok. Ais. Ih. Pagi-pagi makan ais. Memang dia. Tak boleh dihalang lah. Fahimah, bapak kaji ni macam baju budak-budak lah weh. Aku tak boleh lah. Budak-budak mana? Budak-budak sekolah rendah. Pergi Cambridge tadi solat. Di sebelah saya ada Anis. Anis sedang sibuk. Sibuk dengan kafe dia. Dan di hadapan saya, di hadapan saya ada Miza.
satu kafe. Dapat duit sebenar ke? Ini dapat duit sebenar ke? Jadi apa yang aku nak ceritakan ni, orang mesti kata bukan sahaja Al-Quran dikeluh dulu dengan bacaan, bukan sahaja dengan 30 juzuk Al-Quran itu kau baca, tapi kau kena kata makna 640 surat, 604 muka surat yang makna dalam Quran. Macam mana Al-Quran itu diwahyukan kepada Rasulullah, macam mana dia tulis daripada surah Al-Fatihah itu diikuti dengan Al-Baqarah itu dan diikuti dengan surah Al-Imran.